muda dia tak pernah puasa, jangan harap esok besar dia nak puasa. Nak bang tu kan. Terkadar pengalaman. Saya duk jumpa abang ni. Saya duk jumpa, duk tengkak tua-tua pun saya duk tanya, puasa bila-bila lagi tak puasa? Baru ni ya. Baru ni ya. Baru ni tu bila? Umur 20 lebih orang tu, dia. Hak tengkak umur 60. Tu bukan baru ni dah. Ada tuan-tuan. Lagi dahsyat, semayang tak pernah tinggal. Puasa tak? Tentu ingat tak ada jenis tu? Ada. Semayang tak pernah tinggal, tapi puasa tak? Tak ingin beringat tuan-tuan. Siapa tak tahan? Siapa tak letih puasa? Teruk. Teruk. Sebab tu kita iman dan wahtisaban, kita beriman dengan Allah Ta'ala yang mempunyai segala kemuliaan dan mempunyai segala kelebihan. Kita buat benda ni, Allah Ta'ala nak balas ni, Allah Ta'ala boleh balas lebih daripada apa yang kita nak. Wahtisaban, dan kita harap Allah Ta'ala balas kita, balas kita dengan kebaikan. Satu video saya tengok orang Arab kan, dia temu ramah seorang Pak Long. Macam mana Pak Long, letih tak Ramadan kali ni? Alhamdulillah saya tak letih. Oh, apa rahsia sebab tak letih ni? Pasal saya tak puasa. Saya makan dan saya minum dan juga merokok. La ilaha illallah. Arab tu lah. Ih, perangai hidup. Tuan-tuan bukan nak sip, bukan nak cerita tuan-tuan. Arab ni bukanlah bagus-bagus sungguh. Kalau kata jahat ni, Allahu Akbar. Jahat sungguh-sungguh. Kita ni tekat muhung sikit-sikit, dia muhung ni sampai harin. Harin tu, kencin. Bukan tekat sikit-sikit, meleleh kot telinga dia, harin dia kalau dia kencin ni lah. Oh, jangan dia buat main tuan-tuan. Nah? Jadi, benda-benda tu kita kena beringat. Pasal apa yang kita ni, bulan Ramadan ni Allah Ta'ala confirm dah masuk ampun dosa kita. Tuan-tuan, seperti mana bergandanya pahala dalam bulan Ramadan, maka berganda juga dosa yang dilakukan dalam bulan Ramadan. Beringat.